dan satu kautan rahmat Allah. Ada lagi tambahan daripada Allah Al-Isra, insya-Allah kita masuk dalam tahun 7 ini. Itu kita nak. Sebab apa? Kalau dihisap takut tak lepas. Kalau tanpa hisap insya-Allah. Tapi ada sebab untuk kita masuk tanpa hisap. Di antaranya kalau kita benar-benar bertakwa kepada Allah, orang bertakwa masuk ke dalam surga tanpa hisap. Lagi apa? Orang sabar. Sabar apa? Sabar dalam bertaat, sabar dalam meninggalkan maksiat, sabar di dalam menghadapi ujian Allah. Dia akan bangun. Kata Allah, bangun kamu. Orang-orang yang sabar. Bangun ketika itu. Orang-orang yang sabar. Masuk ikut, tak ikut. Mizan. Tak ada. Terus tak masuk juga. Mereka kata, kamu tak pintu ni. Kami orang-orang yang sabar. Tanpa masuk. Siapa lagi yang masuk dalam surga tanpa hisab? Iaitu al-mutahabina fillah. Orang yang saling sayang menyayangi kerana Allah. Wah, yang ini boleh senang. Tapi juga tak disayang kepada orang lain kerana Allah. Ada berada hasad di diri lagi. Ada lagi kadang-kadang tak senang hati. Ada lagi ketika itu. Atau sayang kerana dia belanja kita je. Atau kerana dia bantu-bantu kita. Tapi kalau yang lain tak sayang pun. Kalau betul-betul sayang kerana Allah, akan masuk ke dalam surga bersama-sama tanpa hisab. Dalam akhirat tadi disebutkan, aina min at-tabina fillah. Mana orang-orang yang saling cinta mencintai kerana Allah? Maka barulah orang yang saling mencintai kerana Allah. Udkhulul jannata bighairi hisab. Masuklah kamu semua ke dalam surga tanpa hisab. InsyaAllah kita kumpul dalam hati ini ada cinta saja, cinta mencintai kerana Allah. Mudah-mudahan kita akan sembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk surga tanpa hisab. Hadirin hadirat, tanda setelah itu, tanda yang ketujuh, Nabi naik dan Nabi bertemu dengan Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim ini Nabi Muhammad keturunan Nabi Ibrahim. Sebab Nabi itu terbagi kepada dua, satunya kepada Bani Israel, satunya bangsa Arab. Nabi Ibrahim adalah Nabi keturunan daripada bangsa Arab. Tapi asal jalurnya sama, kemudian terbagi. Cerita pasal itu nanti apa? Cerita anak Ismail, dan dari situlah nanti keturunan Nabi Rasulullah sesuai dengan doa yang kita kepada Allah kepada Allah ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim. Yaitu Allah punya bangkitkan, utuskan kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka yang akan membacakan ayat-ayatmu, yang akan mengajarkan Al-Quran, yang akan mengajarkan hikmah dan menyucikan jiwa mereka. Itu doa Nabi Ibrahim. Maka dikenalkan oleh Allah memang Allah dan diimun dan terakhir itu Nabi Muhammad SAW juga dengan Nabi Ibrahim di langit yang kedua. Jadi hari ini Nabi Ibrahim bersabda di Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ini tempat yang betul-betul dengan Kaabah. Tempat dia sadar. Betullah Nabi Ibrahim dan Nabi Israel dan Nabi Ismail itu diperintahkan oleh Allah untuk nak bina semula Kaabah. Dan dia lagi itu dia duduk dengan betul dengan Kaabah itu makmur di langit yang ketujuh. Gembira dia jumpa dengan anak keturunan Nabi Muhammad. Marhaban bin Saleh wa Nabi Saleh selamat datang anakku yang soleh dan Nabi yang soleh. Disambut dengan penuh kasih sayang kepada Nabi SAW. Kemudian Nabi Ibrahim kata kepada Rasulullah, engkau nanti akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini dia tahulah dia dengar ada berita itu dah sampai, sentiasa disampaikan. Sebab Allah kalau cinta kepada hamba, Allah akan umumkan. Maka sekali lagi semua akan dapat pengumuman itu. Kalau Allah cinta kita, contohnya dia kata Allah cinta dan undi. Alhamdulillah, insyaAllah kemudian Allah akan silakan semuanya wahai malaikat Jibril beri sini. Aku cinta kepada Nabi Undi bin Uthman. Engkau berkata cinta kepada dia. Maka Jibril pun cinta juga. Jibril pergi kepada langit. Untuk lagi wahai langit, kau beristiharat. Semuanya Allah cinta kepada Jibril bin Uthman. Kamu kena cinta, semua cinta. Kemudian Allah akan turunkan ridha dan penerimaan kepada penduduk bumi. Semua penduduk bumi pun sangat sayang kepada Jibril. Sebab Allah turunkan. Tapi Allah istimewa. Begitulah berita Nabi akan bertemu Allah dan itulah langit diceritakan. Jadi Nabi Ibrahim
Ibrahim, umatmu itu adalah umat akhir zaman, umat yang lemah. Tak seperti mana dulu umat itu kuat 1000 tahun hidup, umurnya pada besar-besar. Umatmu itu umat yang lemah. Maka berdoalah untuk umatmu, berdoa dengan Allah, berdoa untuk umat. Sebenarnya itu adalah peringatan. Sedangkan Nabi memang tak pernah lupa kepada umat. Cuma Nabi Ibrahim pun berperhatian kepada umat. Bahkan dikatakan surah umatmu menanam tanaman di surga. Apa dia? Disebutkan dalam riwayat Aula wala quwwata illa billah. Satu surah Allah wala quwwata illa billah, dia telah menanam tanaman di surga. Ada pendapat lagi riwayat yang lain, Nabi Ibrahim kata sampaikan salamku kepada umatmu. Sebab tu Nabi turun, Nabi beri salam. Nabi Ibrahim beri salam kepada kamu. Kemudian Nabi Ibrahim berkata, syukur itu tanahnya subur dan airnya itu tawar tapi cukup sedap, dan tanamannya itu adalah terdiri daripada 5 kalimat. Apa dia? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 5 kalimat itu adalah tanaman dalam surga. Banyak tak kita dalam tanaman surga? Banyak tak kita fikir? Kalau tak banyak, macam mana kita nak dapatkan? Masih surga kita tanam juga banyak. Banyak-banyak dalam fikir kepada Allah. Tanaman untuk surga kita, baru betul-betul kita bersedia untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Ini lagi, sikit lagi. Ditanya yang ke-8. Yang disebut di situ yang 8 disebut al-kursi. Wasi'al kursiyyus samawati wal ardh. Luasnya kursi itu yang diciptakan oleh Allah seluas langit dan bumi dalam ayat kursi itu. Tapi kursi itu bukan tempat duduk Allah. Ini ada orang salah faham. Kursi tempat duduk Allah. Apa dia Allah dalam kursi? Ini apa Allah maksudkan? Allah tak perlukan tempat, Allah tak perlukan alat, Allah tak perlukan kursi untuk duduk. Kita perlu kan? Kalau duduk di situ semut dan namanya Allah ada perlukan apa yang macam mana? Ada kata kursi Allah tak perlukan apa? Ada boleh Allah tak perlu kepada kursi, Allah tak perlu, cuma Allah cipta. Nak hidup kebesaran kehebatan kerajaan Allah, itu maksud dia. Dan nanti yang kapan juga tempat di kursi Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan kita hanya Allah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang kebetulan dia itu berada di dekat daripada Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha itu macam satu pohon tinggi. Dia betul-betul bertepatan dengan dahan dia itu kursi Allah. Disebutkan kursi Allah, maksudnya kursi Allah ciptakan dekat itu ya. Itu betul. Akidah ini. Jadi pokok ini Sidratul Muntaha ini hebat. Dia ada air yang boleh berubah-ubah. Kadang-kadang dia jadi susu, kadang-kadang dia jadi mengalir daripada susu. Daripada satu pohon keluar air. Dari air itu keluar air susu. Daripada sini keluar air arak. Dari situ air yang disebutkan madu. Allah. Dekat dunia ini kita diharapkan minum arak di akhirat halal. Kenapa yang tak sabar nak minum kat dunia ni? Orang minum kat dunia haram, minum kat akhirat. Orang yang haram minum di dunia, insya-Allah dapat yang nanti di akhirat. Tapi susu kan ada banyak lagi. Madu kan banyak, namanya saya nak pilih ke arah dunia itu apa? Hadirin hadirat. Dan juga daun-daun dan batang-batang dia itu berubah-ubah warna dia. Yang mana dia berubah menjadi permata-permata yang indah-indah. Hari ini kita tertarik dengan permata-permata. Kadang-kadang orang tipu pun percaya juga batu ni emas, batu ni hebat, kemudian tipu ni kacil. Tapi di sana betul-betul indah. Dan juga di sanalah juga baginda Rasulullah SAW dapat melihat sungai yang
Rasulullah, ya Rasulullah, kami kurniakan kepada kamu telaga atau sungai yang besar. Itu khusus sungai Rasulullah. Ada telaga jauh lagi Nabi. Kami boleh pilih minum dengan tapak tangan. Siapa yang minum tak akan dahaga selama-lamanya. Setelah dari 2 tahun dah dimasyarakat di bawah matahari sedekal, dahaga bunyi berapa minum dari tapak tangan, daripada tapak tangan sisi Nabi. Kalau minum tak dahaga selama-lamanya. Siapa dah? Tapi kena masuk senarai orang dalam aku. Selesai. Naik takbir yang ke-9, iaitu kebetulan di puncak je Sidratul Muntaha, pohon di atas. Ya? Jadi Nabi naik masuk melalui dengan nur cahaya. Ya? Naik ke mustawa dan sarirul aqlam ada. Satu tempat disebutkan. Ya? Ingatkan tak ada lah siapa-siapa lagi, sebab Nabi Ibrahim tadi dah kaki duduk. Tiba-tiba rupanya Nabi Nuh ada seorang. Atau berjumpa dengan lelaki duduk ketika itu yang di dalam nur yang arash, di arash. Ketika itu dia ini lelaki yang di dunia lidahnya sering berzikir kepada Allah, tak boleh berzikir. Kalau kita tak dapat tu, boleh dapat. Keduanya, hati dia bertumpu penuh dengan masjid. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seorang lelaki yang hatinya terikat di masjid. Balik ke mana pun, tidak ada lagi ya. Nak pergi masjid lagi, terikat seluruh. Bukan di masjid. Di masjid ada dua. Di masjid satu, di masjid PKP pun ada belakang. Ini tak terikat dengan masjid itu, di masjid Allah. Hati. Ketiganya sifatnya itu adalah dia tidak pernah mencaci maki dua sekali. Tak pernah. Orang ni dari dulu dia tingkat itu. Ini ke-9. Subhanallah, hebat betul. Allah. Kemudian ayat yang ke-10, barulah ketika itu Nabi ke Hadratul Qudus, yaitu Hadrat Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa ta'ala Rabbul Arbab. Nabi melihat dengan kepada Allah dengan matanya, disebutkan oleh para ulama. Sebab Nabi disebut dengan roh dan jasad. Nabi Musa ketika mana dia nak bercakap dengan Allah, hanya bercakap, dia tak boleh melihat Allah. Bahkan ketika mana dia masuk ke wadi tua, wadi yang suci, kamu itu berada di al-Ardh Muqaddasah, bumi yang suci. Allah perintahkan ikhlas naik ma'alaika, cabut ke selipur, baru kau boleh jejak ke tempat itu. Bukan apa pun, kau boleh bercakap dengan Allah. Pun disebut buka selipur. Bayangkan Nabi naik, kemudian Nabi bertemu hadirat Allah dengan semua yang dipakai oleh Nabi. Bahkan selipur dia pun dibawa oleh Rasulullah SAW. Ada tak selipur yang lebih mulia daripada selipur yang dibawa oleh Nabi menghadap kepada Allah? Bahkan selipur itu semua berada di atas kepala makhluk tinggi yang kedudukan selipur. Berbanyak orang yang ada hubungan dengan Nabi. Atas selipur pun berada di bertempel dengan Rasulullah pun. Dia berangkat tinggi dan hebat. Kenapa begitu Nabi Muhammad yang tak pun sebenarnya ada senarai dalam Nabi Muhammad? Kenapa tak tempelkan yang bersama dengan Nabi Muhammad SAW? Sama lagi kita dengan Nabi. Sertakan diri kita dengan Rasulullah supaya kita dapat kemuliaan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang terakhirlah, saya pernah lebih masuk sekarang lihat insyaAllah. Kemudian setelah itu disujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Rasulullah. Kemudian Allah berfirman, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, jawab labbaika, angkatlah kepadamu dan memohonlah, kami akan berkata, wasal tu'ta, angkat kepada dari sujudmu, mintalah aku akan perkenankan. Allah. Nabi Muhammad mengatakan, wahai Tuhan, ya Engkau telah mengambil Nabi Ibrahim itu sebagai khalil,
sebagai temanmu, kau berikan dia kerajaan yang besar. Kau telah pun menjadikan Musa sebagai kalimmu yang kamu berkata-kata dengannya. Kau telah berikan Nabi Daud kerajaan yang besar dan hebat. Sulaiman begitu juga. Daud boleh berpegang besi. Sulaiman diberikan kerajaan, kuasaan yang tak boleh orang memiliki kerajaan seperti Nabi Sulaiman. Engkau telah pun ketika itu mengajarkan kepada Isa akan Taurat dan Injil. Dengan ilmu Isa juga dapat menyembuhkan orang-orang yang sakit sopak dan sakit-sakit lain dan menghidupkan orang yang mati. Dan kau lindungi dia dan ibunya dari gangguan syaitan. Nabi tak cakap minta pun, Nabi cerita je. Kau dah berikan dunia namai dah. Nabi Allah tahu. Allah tahu. Allah Maha tahu. Allah Maha kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah mengatakan, memang aku jadikan Ibrahim sebagai Tuhan, Musa sebagai kalimullah, Isa sebagai Rasulullah. Betul, aku jadikan kerajaan yang hebat kepada Sulaiman dan Daud. Tapi aku jadikan engkau kekasih. Sehingga terbiasa kasih sayang Allah kepada kami, terbiasa kepada kita umat. Besarnya kasih sayang. Sehingga Allah mengatakan walau sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Nanti kau sedihkan, takut kau makan. Nanti Allah akan berikan kepada kamu sesuatu kebutuhan yang menyebabkan kau berdoa. Kasihnya Allah kepada kami, sehingga perhatian Allah kepada Tuhan Muhammad SAW. Kemudian Allah mengatakan, aku telah membuka dan mensyarah kepada masyarakat semua. Aku jadikan umatmu sebaik-baik umat. Allah beritahu kepada betul-betul. Aku berikan keutamaan dan keistimewaan kepada hari kiamat nanti. Aku berikan satu surah yang begitu istimewa, Al-Fatihah, surah Al-Fatihah. Ini diberikan kepada diberikan hanya untuk engkau, wahai Rasulullah. Banyak yang baca Al-Fatihah. Kalau sakit baca Al-Fatihah, kalau kau minta air baca Al-Fatihah, sebab dia juga boleh menyembuhkan. Dalam solat tak sah kata baca Al-Fatihah, kemuliaan khusus kepada umat Nabi Muhammad SAW. Dan aku berikan kepada kamu ayat-ayat terakhir surah Al-Baqarah, dua ayat terakhir, amanat Rasulullah alaihi wasallam sampai akhir ayat itu diberikan kita di Al-Malam Mi'raj. Ini banyak baca kata Nabi SAW dalam riwayat. Kalau barang siapa yang baca pada satu hari dia baca ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah, la kafatah, cukup harinya itu malaikat. Punya besarnya ayat tersebut diberikan oleh Allah bila Mi'raj. Punya besar ayat. Semua ayat diberikan Allah di bumi, tapi itu diberikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sesungguhnya aku berikan kamu akan berhijrah. Ini merupakan dari kurniaanku, kamu berhijrah, umatku berhijrah. Dan juga sedekah itu akan dinilai besar oleh Allah. Aku akan dinilai sedekah orang besar. Aku akan dinilai setiap amal ma'ruf yang besar dipergandakan. Dan dia meninggalkan dosa pernahkan akan dipergandakan oleh Allah SWT. Dan aku kurniakan kepada kamu yang akan menegakkan jiwa nanti pada yang kiamat, Adam dan keturunannya anak semua di bawahnya. Engkau akan memimpin di segala masyarakat. Mudah-mudahan kita berada di bawahnya Rasulullah SAW. Dan aku maklumkan atasmu salat dan makmum salat 50 waktu. Ini sahabat daulah turun dari sahabat-sahabat. Jumpa Nabi Musa. Nabi Musa ni mandai. Nabi Musa kata, apa yang kurang yang Allah kata? Dia tak mampu kurang. Coba kau minta kurang. Minta 5 kurang. Minta 5 balik lagi Nabi Musa kata, tak mampu lagi. Dia nak kalau kita layak dari waktu juga 5. Lepas subuh pukul 6. 6.30 ada waktu lagi. 7.30 ada waktu lagi. 8.30 ada waktu lagi. Ada. Ini pun tak dapat lah. Allah. Minta Nabi Musa pakai kesempatan dan kemudian banyak amal sikit. Kalau Nabi Musa
Pastikan kerana dia adalah mi'raj seorang mukmin kepada Allah, diterima langsung oleh Allah. Berbanyak kali kita solat, kita juga akan melalui solat kita itu melalui pintu yang dilalui oleh Nabi. Pintu pertama, mereka katanya, ini solat siapa? Bulan bin bulan, bulan bin bulan. Tak nampak yang salah bersyukur, dilempar balik. Kalau lepas itu pertama pun dia lewat pintu juga. Ini solat siapa? Pintu kedua lepas atau tidak, takut tak lepas, dia lepas balik. Kalau dua lepas pun dia tiga juga. Nampak kepada Allah. Banyaknya roh-roh di solat itu kalau kita tak betul-betul habis solat kita tak betul. Mana yang kita pastikan solat kita ni Allah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin hadirat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Selesailah sudah Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu Nabi turun, Nabi pergi tengok syurga. Ketika itu Nabi beritahu siapa yang masuk ke dalamnya. Nabi tengok neraka, Nabi takut, tengok umat Nabi juga. Nabi sedih, Nabi beritahu jangan kamu begini seperti mana gambaran yang kita tengok dan disebutkan di dalam surat Al-Mi'raj. Orang-orang yang buat dan nampakkan kepada Nabi, kita tidak lindung takut jauh dari perbuatan yang menyebabkan kita masuk ke dalam kata Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya Nabi turun, naik turun kembali daripada Baitul Maqdis sampailah ke Mekah, ke pintu di Kaabah. Kemudian Nabi mengumpulkan ceritakan di sanalah kita lihat perbezaan yang cukup besar orang-orang yang benar-benar beriman dan membenarkan dengan orang-orang yang bersuka kepada Nabi. Para sahabat yang benar-benar kukuh semuanya menerima berita itu dengan kegembiraan, dengan keimanan. Kami orang-orang kafir, ketika musyrikin, mereka berbudi-budi ketawa mendengarkan cerita Rasulullah. Nabi tak cerita pergi kat langit, Nabi hanya cerita daripada Isra, daripada Masjidil Haram dan Al-Aqsa. Itu pun dah berbudi-budi dah, begitu hilang lagi. Bahkan ada di antara mereka yang Islam ketika itu pun tak ada percaya. Roti lah, kakak pergi daripada sebulan perjalanan pergi, sebulan perjalanan balik. Tiba-tiba satu malam je pergi balik itu Maqdis. Allah tak percaya. Tapi kita ini umat yang kemudian walaupun kita tak dengar daripada murid Nabi, kita dengar daripada Al-Quran, kita dengar dari sunnah Nabi, dari hadis, tapi kita beriman. Bagaimana mengatakan summa tuba 10 kali. Nabi mengatakan tuba liman ra'ani wa amana bi. Untung syurga bagi orang yang melihat aku dan beriman kepada aku. Akan tetapi 7 kali keuntungan orang-orang yang tak melihat dan beriman dengan aku, akan tetapi beriman kepada aku. Itulah yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasul-rasul yang besar ini semuanya kita imani, kita yakini dan menjadikan pengajaran dan pengajaran di dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah di dalam ahli syurga, dan juga Allah Subhanahu Wa Taala menambahkan keimanan dan kemantapan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Benar-benar kisah ini menjadi pengajaran kepada kita dan akhirnya kita benar-benar berubah kepada kebaikan-kebaikan, menyebabkan berubah rata-rata kita menuju keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, jadikan solat kami
يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم إلى ما أخر وأخر إليه في المصر kalau boleh mudah-mudahan doakan saya dan kita saling berdoa di atas semua ini mudah-mudahan